والتذكر والتزكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح عارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannab rahimahullah, hukmus salami, bermula hukum bagi memberi salam. Assalam bimakna at-taslim. Dia isim masdar dah. Isim masdar daripada salama, maknanya taslim. Taslim ni memberi salam. Hukmus salami, bermula hukum bagi memberi salam. Ai haza mabhasuhu. Ini tempat bicaranya, tempat bicara hukum dah. Ha tu. Kata musannab, ibtida'us salami sunnatu 'ainin. Bermula mulai, memula, ibtidak, memulai memberi salam itu, memulai memberi salam itu, kita mula wisala kepada orang, sunnatu ainin khabar, ialah sunat in, sunat diri, orang panggil, sunat bagi diri. Apa makna sunnatu ainin? Tulis situ sikit. Ai, ya ni. Ya, ai yusannu fa'luhu. Ai yusannu fa'luhu likulli wahidin. Likulli wahidin minan mukallafin. Yusannu fa'luhu di sunnat. Di sunat membuat akan dia akan ibtida'is salam. Di sunat kita buat mula salam ni, di sunat likulli wahidin, bagi tiap-tiap orang, tiap-tiap satu, minal mukallafin, tiap-tiap satu yang adalah ia daripada segala mukallaf. Segala orang mukallaf tu sunat. Maknanya kalau kita, kita masuk seorang, assalamualaikum, wisala. Sunat tak kita. Demo lain duk sunat lagi. Duk sunat tuntut atas demo lagi. Dia tak nak gugur sunat tu. Masing-masing Allah Ta'ala tuju sunat. Tuntut teh sunat tu hadap masing-masing. Orang panggil sunnatu ainin. Sunnatu ainin. Hak tu sunat in orang panggil. Sunat in. Sebab fardu in tu lah. Fardu in ni ia wajib atas tiap-tiap orang. Dia tak lepas tuntuk teh semaya, kita semaya demo lain tu tak ada lepas tuntuk teh semaya fardu tu. Masing-masing wajib. Hak ni pun masing-masing sunat. Han keadaan ibtida'us salam tu, kira hak sunnatul aini tu hak mana?
Hal kata ibtida'us salam tu sadiran minan wahidi. Keluar ia mulai salam tu tubik daripada al-wahidi, an-musallimi al-wahidi. Keluar daripada musallim, musallim ni orang yang memberi salam. Al-wahidi yang satu. Maknanya seorang. Kalau kita seorang, maka sunain. Kita pergi seorang ya, masalah. Kita masuk dari rumah atau kita pergi ke mana-mana seorang. Lepas tu temu dengan mama, maka sunain bagi kita. Dia mulai mari semula, tuntut tetap dia mulai pula. Dia mulai mari, sunat atas dia mulai pula. Kita. Masing-masing kalau seorang. Tu hukum dia. Sunat je. Sudah tul'in. Wa minan jama'ati sunnatu kifayati. Wow, ni atop pada minan wahidi. Wow, ni atop kepada minan wahidi. Wow, ni atop pada sunnatu ainin. Atop pada sunnatu ainin tu dah. Wow, sendiri tu. Atop pada sunnatu ainin. Jadi min tu jadi hal lagi lah. I'rab jadi hal, tak luk mahzub. Jadi hal bagi ibtida'us salam lagi. Lepas tu sunnatu kifayat itu khobar bagi ibtida'u iktiba'atah. Khobar. Cuma ibarat dulu je susah ya. Ya ambil sunnatu ainin khobar tak dulu. Lepas tu min tu ambil hal tak belakang. Kau ni ambil hal tak dulu, ambil khobar tak belakang. Ha, gitu ya. Ada. Kena takdir semula. Ini atop kepada sunnatu ainin. Jadi ibtida'us salam dan bermula memberi salam itu han keadaan ibtida'us salam tu sadiran minal jama'ati. Keluar ia beri salam tu daripada jama'ah. Daripada jama'ah ramah-ramah. Jama'ah ni jama'ah al-mukallafilah minal jama'ah ay al-mukallafin. Jama'ah yang mukallaf belakalah. Dia pergi ramah kita tu, nak pergi masuk dari rumah tu. Kita 4-5 naik orang. Masuk ke zairah orang tu. Apa hukum beri salam daripada ramah-ramah jemaah ni? Hukum dia khabar. Sebab atas sunnatu kifayatin. Ialah sunat kifayah. Sunat kifayah. Sunat kifayah. Apa makna sunat kifayah? Tulis pada sunnatu kifayah. Yakfi taslimu wahidin minhum. Yakfi taslimu wahidin minhum. Wal afdalu ayyu sallimu jami'an. Wal afdalu ayyu sallimu jami'an. Buat kita dah. Sunat kifayah. Ya supaya dengan fardu kifayah. Fardu kifayah ni kalau pergi buat seorang, tuntut tai wajib tu lepas dah dari orang lain. Dah mula tak wajib dah. Dah mula tak wajib dah. Buat seorang pun lucu orang panggil. Tapi pahala boleh. Pahala tu boleh kepada orang yang buat tu je lah. Orang lain tak boleh pahala. Tu. Yakni yakfi taslim wahidin minhum. Yakfi ni mana memada. Memada oleh memberi salam. Wahidin seorang minhum daripada mereka itu jamaah. Memberi salam seorang daripada mereka pun mada dah. Mada dengan makna tuntuk teh sunat tu tak ada hadak dah ke orang lain. Faham tak? Tu. Kalaulah kita pergi jemaah ramah-ramah, kita masuk senyap gitu je. Hukumnya makruh atas kita tiap-tiap orang. Makruh atas kita bukan haram. Makruh atas kita tiap-tiap orang. Maka bila mula wisalah seorang, assalamualaikum. Lucu dah hukum makruh di orang lain. Tak ada sakut hukum makruh dah. Tak ada makruh dari orang lain. Lepas belakang. Kita tolong lepas hukum makruh di orang. Maka pahala boleh kita je. Dari orang lain tak boleh. Dia malam tak boleh. Maka lah no, kalau dia malam salah juga tak ada apa. Orang lah nak we juga 2, 3, 4 we. Tapi lepas dah hukum makruh tu.
lepas tuntut test sunat atas mereka dah. Super fardu kifayah kita semayang banyak. Dia mula semayang dah mula-mula. Lepas dah. Lepas tu kita kali yang kedua ni, grup yang kedua ni. Tu semayang boleh lagi? Boleh. Boleh semayang. Semayang boleh pahala. Setengah kata boleh pahala sunat. Setengah kata boleh pahala fardu kifayah juga. Cuma tuntut test tu lepas dah daripada kita. Sebab tu sunat kifayah. Bila beri salat oleh seorang daripada jemaah, gugurlah tuntut tes sunat daripada orang lain. Adapun pahala dapat bagi yang beri tu. Tapi itu afdalnya, wal afdalu, dan bermula yang terlebih afdal itu, ayyusallimu, bahawa memberi salam oleh mereka itu al jemaah, memberi salam hang kepada mereka tu jami'an sekalian. Tu semua tu wis salam belaka. Sorang-sorang. Assalamualaikum. Tengok lah yang gitu. Kalau seorang pun tak apa dah. Tu. Wa minan jama'ati sunnatu kifayatin. Itu hukum dia. Kalau seorang sunain, kalau ramah sunat kifayah. Sunat kifayah. Patu hukum jawab dia, wa radduhu fardu ainin. Tu. Dan wa atau pada ibtida'uh atau wa isti'nah. Isti'nah lil bayan. Wa radduhu, dan bermula menjawab akan dia akan assalam. Kita menjawab asal raddu mana hantar balik. Raddu ni hantar balik, hantar kelik. Hantar kelik salih tu jawablah. Tu boleh tengok ibarat kata wajawabuhu. Ni kitab bagi kata waradduhu, sama je dua ibarat tu. Waradduhu, dan bermula menghantar balik, yakni memberi menjawab akan dia akan salam tu. Jawab salih tu fardu ainin qaba. Ialah fardu ain. Fardu bagi tiap-tiap orang, tiap-tiap diri dia panggil. Fardu ainin. Itu dia. Itu. Fardu ain tu ala wahidin, ala takluk pada fardu. Kata fardu ain, fardu atas pribadi dia panggil, fardu pribadi. Fardu masing-masing, kata fardu ain. Wajib masing-masing, wajib fardu ain. In tu asal dirilah. Diri-diri masing-masing, diri mukallaf masing-masing tu. Fardu in, fardu tu ala wahidin. Fardu di atas seorang. Wahidin tu musuh dianya. Musallamin alai. Musallamin alai. Wahidin. Wahidin tu ay musallamin alaihi wahidin. Ya kena faham istilah dulu tu. Istilah. Orang yang beri salam tu, orang panggil apa? An-musallim. Itu istilah dalam bab salam ni. Bab salam ni, an-musallim tu orang beri salam. Orang yang diberi salam tu, kita beri salam ke Zahid. Zahid tu orang panggil apa? An-musallamu alaih. Musallam alaih tu. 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 Lepas tu, assalamualaikum tu, itu sirah salam. Siratus salam orang panggil. Siratus salam. Lepas tu siratus radi tu, ya macam-macam pula lah. Tengok atas sirah salam saat ni tu. Tu wipah dua tu dulu. Maka saat ni musallim seorang sunat in. Kalau musallim ramah, maknanya jama'ah ramah-ramah, maka tuntut tak-tak sunat kifayah. Lepas tu jawab tu fardu'in ala wahidin ay ala musallamin alaihi wahidin. Fardu'in atas musallam alaih. Faham eh? Orang yang beri salam ke atasnya. Wahidin yang seorang ia. Yang seorang. Kalau ia duduk seorang. Kita masuk rumah kita. Assalamualaikum. Dia duduk seorang. Musallam alaih tu seorang. Maka fardu'in atas orang yang seorang tu ni. Moga tak ada orang lain dah. Eh? Tak ada orang lain dah. Maka fardu'in atas dia. Atas orang tu. Dia tak jawab tu berdosa dia. Tak jawab tu berdosa. Tu. Tu besar. Besar apa? Jawab kena dengar.
Lama dah jawab-jawab dah senyap-senyap. Malah nak biar tahu. Tu senyap-senyap. Tu. Ya nak boleh lepas tu untuk tel tu kena isma' depan lagi ada tu syarat. Syarat nak jawab ni. Kau jawab leh hati je tu. Jawab leh hati. Jawab dah jawab leh hati. Tak jadi hak tu. Tak hasil jawab. Kena isma' hati. Orang bisalah ni pun nak lepas tu dapat pahala sunat pun yang kena wisat dia ya, kena isma' kena dengar tu. Okey. Hai, kena buat apa? Kau bisalah dia mau tak dengar. Hai tak dengar. Maka bila tak dengar tak wajib jawab. Tak wajib jawab. Nak wajib jawab tu bila memperdengar. Maka memperdengar tu sunat kali pertama kita bisalah ke assalamualaikum. Apa tak jawab lagi? Derah sikit sunat angkat sikit suara. Pasti ada hukum pula kalau orang tu duduk tidur apa kita hukum bersalah ke dia. Lepas tu salah tiara orang tu. Tu dia. Habis itu. Maka fardu'in di atas seorang. Seorang. Wa kaza law alimahu wahidun faqat minal jama'ati ta'ayyana alaihi. Wa kaza law alimahu. Boleh buat lagu ni ni. Jumlah ni. Boleh buat lagu ni. Boleh kita kata kaza tu khabar muqaddam. Kaza. Kainun kaza. Boleh kata buat lagu tu. Patulau tu lau masdariyah. Ta'wi masda alimahu tu jadi mubtada muakhar. Boleh buat lagu tu. Tu. Patu ta'ayyana tu kita buat tafrek. Aifa ta'ayyana. Tafrek pada kaza. Tafrek pada kaza. Irob satu wajah kau tu. Tu. Tengok zahir tu serupa dengan oh, jawab syarat dah lah. Tapi kalau nak irob kot rupa tu besar. Wa kaza. Jadi wa kaza. Wa ka inun kaza. Dan adalah seperti dimakian juga. Serupa tu juga. Sama juga. Supo gapo kaza tu aikal wahidi gitu. Kal wahidi seperti seorang tadi, seperti musallam alai seorang. Kaza aikal wahidi hubungi lagi ai fi wujubi raddi. Fi wujubi ar-raddi. Dan seperti dimakian juga, jadi seperti hukum seorang diri juga pada pihak wajib jawab. Wajib jawab juga ni. Supa seorang. Tu. Walaupun nampak zahir tu ramah. Tapi hukum supa orang. Seorang ya. Pada pihak wajib jawab. Mana? Lau alimahu wahidun. Tu. Lau alimahu wahidun. Mengetahui akan dia. Akan assalam. Tahu akan assalam. Wahidun oleh seorang. Fa'il bagi alimah. Tahu akan salam tu oleh seorang. Wahidun. Tu. Wahidun. Tu. Wahidun tu maknanya musallam alailah. Hak tu tu. Mengetahui akan salam tu oleh seorang. Fakat. Maka hanya lah. Jadi saja. Seorang saja. Seorang je. Seorang je. Tahu seorang ya? Seorang mana? Minal jama'ati. Seorang. Wah, han tak apa. Han keadaan wahidun. Han keadaan seorang tak ni? Saja tak ni tu? Adalah ia kainan minal jama'ati. Adalah ia daripada jama'ah. Jama'ah mana? Jadi, alladzina. Wah, itu. Jama'ah. Al-jama'ah. Alladzina. Kita buat iktibar makna. Allazina yusallamu alaihim. Baik tu. Allazina yusallamu alaihim. Jamaah yang diberi salam ke atas mereka itu. Jamaah tu. Orang wisalai ke orang ramah. Assalamualaikum. Ya suara ni bunyi kadang-kadang bunyi. Bunyi suara macam-macam dah. Suara speaker, suara rapor ramah. Lepas tu, demo belakang tak ada dengar ni. Tak ada dengar.
Tak tahu kata orang bi salih. Hak depan-depan pitu tu sorang tu ya. Dengar salihnya. Ha tu. Maka bila kita masuk assalamualaikum, ya tahu sorang ya kata orang bi salih. Maka seorang tu hukum seperti seorang juga dia. Wajib dia kena wajib fardu ain atas dia tu kena jawab, bukan fardu kifayah dak. Ah tu bukan fardu kifayah dak tu. Apa dak? Ah tu. Oh ya seorang dengar. Maka dia tu wajib atas dia. Dia tengok paling tengok orang tu tak dengar belaka munggu dia mau masuk. Sibuk tu perhati tu. Kalau orang dengar dia paling main tengok orang yang beri lah. Ha, ni maknanya dia seorang yang tahu. Maka kazah tu. Kal wahidi fi wujubir raddi. Molek tambah lagi. Fi wujubir raddi wujuban ainiyan. Nah buat itu. Wujuban ainiyan. Tambah lebih. Wajib jawab tu wajib laku. Cuma wajib in ke wajib kifayah tu lah. Tu. Tu. Pada pihak wajib wajib menjawab sebagai wajib yang fardu'in. Wajib yang aini. Wujuban ainiyan. Nampak dah? Tu gitu. Tu. Kalau dia tahu seorang, maka wajib atas dia. Ta'ayyana. Yang ni fata'ayyana alaihi. Maka jadi fardu'in lah. Iyo ar-radu. Jadi fardu'in lah menjawab tu. Jadi fardu'in alaihi atasnya atas wahidin tadi. Wahidin tu ya. Jadi fardu'in atas dia. Apa ya? Maka fardu'in. Dia tu kena jawab. Kena jawab. Tak ada apalah. Baiklah. Situ. Tadi ada banyak cara juga. Banyak cara juga bab salam ni. Bukan kata semata-mata sebut tak salam. Kalau Nabi kata absus salam bainakum tu. Nabi kata apa dia? Adakah kamu tahu? Adakah kamu nak kalau aku nak ajarkan satu perkara yang apabila kamu buatkan benda tu kamu akan kasih saya lagi mari. Dalam hadis sahih tu. Tu. Maka sahabat kata nak ya Rasulullah. Gapo eh bila buat boleh saya pergi mari hati tu jadi tak ada kelahi tu saya pergi mari apa Nabi kata absyus salam bainakum mensebarkan salam antara kamu tu maka ibsyaus salam ni banyak perkara juga oi bukan kata mudah-mudah dak tu kadang-kadang kita tak kena tepat dia gitu dengan sekak kata baik dah tapi tak kena tepat. Tapi kadang-kadang tepat dia dah tapi tak letak buat ada. Ha gitu. Habis situ. Wa iza kana 'alal jama'ati isnani. Aduh. Isnan isnan iza kana isim kana tu assalam dah ala tu khobar kana isnaini isnan ni no halagi tu. Tu. Tengok tu. Isnani tu az-zahir isnaini. As-zahir isnaini. Ta'mim pada jamaah. Ta'mim pada jamaah. Ha tengok tengoklah.
Wa iza kana, dan apabila adalah ia, ia assalam tu, apabila adalah memberi salam tu, alan jamaati waqian alal jamaati, apabila adalah memberi salam tu berlaku ia di atas jamaah. Kita nak wisale atas orang ramai, berlaku salam tu di atas jamaah. Orang duduk dalam masjid tu masalah, atau dalam rumah tu ramai, kita masuk seorang, maka berlaku salam tu di atas jamaah. Nampak tu dah? Ha, tu. Berlaku salam tu di atas jamaah. Jamaah tu berapa orang? Ha, tu soalannya. Jamaah tu berapa orang? Sebut kata jamaah, takut kita pergi perhatian tiga ke atas. Tak, tak. Isnaini fa'aksar. Jadi, sawa'un kana. Apa itu? Sawa'un kana. Kanat tak apa? Sawa'un kanat. Isnaini. Ha, tu. Fa'aksar. Ha, itu dia. Mata dia. Sama ada. Sama saja adalah. Iyo jamaah tu. Isnaini dua orang. Dua orang. Fa'aksara, maka terlebih banyak. Fa'aksaranya ni fa'zahaban adadu aksara. Haa, kerana tadi tu lah. Aksara tu jadi orang panggil han lah. Ikrob jadi han pada pada isnan dah. Haa, tu. Fa'zahaban, han pada suatu mahzuh, bukan isnan. Han pada suatu mahzuh. Takdirnya, fa'zahaban adadu aksara, yani aksara min isnaini, kata itu. Maka lebih banyak, yani maka meningkatlah bilangan itu. Zahaba tu asalnya pergi, yani angkat. Tu tinggi. Maka maka meningkatlah oleh bilangan itu, hal kepada bilangan tu aksara lebih banyak daripada dua. Maknanya dua ke atas lah. Dua ke atas. Kalau gulungnya tu ada dua atau tiga, empat, lima katakanlah. Sekuai-kuai dua lah maknanya. Kalau jemaah tu dua ke, tiga, empat, lima. Lepas tu kita beri salam ke atas mereka. Ha, tu apa nak kata. Tapi syarat yang kait lagi. Han keadaan jamaah tu muslimina. Kemain ini tu muslimina. Han keadaan jamaah tu muslimina. Ha, yang Islam oleh mereka itu. Yang Islam oleh mereka itu jamaah tu. Orang Islam belakalah. Kalau kafir duk capur tu hukum lain pula. Kira airline pula. Kafir pun ada. Islam pun ada. Ada belakalah tu suku. Ni kira Islam belakang. Jamaah tu Islam belakang. Tu kalau Islam seorang maka jadi perdu'ing tu. Faham dah? Misalnya ramai-ramai. Dalam bilik tu ada kafe 9 orang, Islam seorang aja. Maka orang bersalam, assalamualaikum. Orang bersalam. Apa hukum atas Islam seorang tu? Ada fardhu ain. Jawab tu fardhu ain. Kalau aidan gi jawab, orang kafe tu jawab ganti. Tak tu lah lepas tuntut teh. Kerana je orang kafe. Tu. Hak tu pihak orang jawab. Tapi pihak orang beri ni pun kena niat. Kena istisna dari hati juga tu. Kum-kum pun istisna kepada Allah seorang ya. Nak waktu baik puak kafe daripada kum tu. Dari hati tu wajib juga kena istisna. Lep pihak orang beri ni. Tu kalau kira. Hang kena jamaah tu muslimin. Islam oleh sekalian mereka itu jamaah. Tu. Tu dia. Mukallafina, mukallafin. Han lagi pula, han keadaan jamaah itu mukallafin. Apa muka? Jadi mukallaf mereka itu, mereka itu jamaah. Mukallaf berlaku. Bukan ada budak-budak tak. Maknanya kalau dalam ramah-ramah tu budak saja, sobi. Kanak-kanak saja 9 orang, ada orang tua seorang. Hak tu wajib perdoain dah atas seorang tu. Muka budak ni tak wajib jawab. Kalau dia jawab pun tak lepas tuntut teh. Faham dah? Budak ni. Maka kalaulah kita berlaku salam tu di atas jamaah. Islam berlaku, mukallaf berlaku jamaah tu.
Ha, dua dah. Kalau mukallaf seorang saja, yang lain lagi kanak-kanak, maka farduin atas mukallaf tu. Ha, tu. Kita buat dobit tak apa dah. Kita buat muslimin tak itu. Jadi kalau kalau is muslim seorang saja, buat kita sini taruh. Kalau muslim seorang saja dan yang lain lagi kafir, dan yang lain lagi kafir, maka jadi fardu'in, maka jadi fardu'in atas seorang muslim itu. Ah, tu tu. Ah, tu hak tu. Hak tu fardu'in lah. Tu hak mukallaf pula buat gini, mukallaf tu. Jadi yakni yakni mukallaf seorang saja. Jadi yakni kalau mukallaf seorang saja. Baik. Kalau mukallaf seorang saja dan yang lain lagi kanak-kanak. Kanak-kanak. Maka fardu'in atas mukallaf itu. Baik dah. Maka fardu'in atas mukallaf itu. Habis. Ni kita ada kecek masalah jamaah ni. Jamaah ni je fardu kifayah jawab tu. Tapi kalaulah ada jamaah tu tu Islam seorang je, kafir tu semua, maka fardu'in atas atas orang tu, atas muslim seorang tadi tu. Kalau mukallah kalau mukallah seorang je, lain pada tu kanak-kanak ataupun orang gila misalnya, maka tak apa, wajib fardu'in mukallafin. Ha tu kena kira dah. Han kada jamaah tu mukallaf muslim mereka itu, yang Islam oleh mereka itu dan mukallaf oleh mereka itu jamaah tu. Au sukara, au sukara atop kepada mukallafin, atop kepada mukallafin. Atau han kada jamaah saat itu sukara yang mabuk oleh mereka itu. Ha, yang mabuk oleh mereka itu. Jemaah tu orang mabuk, orang pening sama. Pening belakang apa ada mabuk. Ha, tu dia. Ha, buat makan air ketum misalnya dah. Nak makan, kita masuk. Assalamualaikum. Tak tahu, tak tahu. Kalau tahu kata ada mabuk gitu, dia tak sunat. Dia tak sunat pula. Ada hukum pula dah. Apa kita hukum, kita wisalai kat orang pasir. Dia ada mari pula. Afdan tak afdan kat mana, you kilah pula situ. Ada. Assalamualaikum. Ha, tu pun nampak ada pening belaka dah. Au sukara atau segala yang mabuk oleh mereka itu. Sukara. Jamak daripada sakron. Eh, sakron. Ha, tu. Tapi orang mabuk mana? Kait lagi. Lahum nau'u tamjizin. Lahum nau'u tamjizin. Segala yang mabuk, yang jadi lahum tu khabar muqaddam lah. Nau utam jizin mubtada akhar. Jumlah tu sifat pada sukara tu, sifat pada segala yang mabuk tadi. Alau segala orang yang mabuk, yang kainul lahum, yang adalah bagi mereka itu, bagi as-sukara tadi, adalah bagi mereka itu, bagi puak yang mabuk saat itu, ada apa? Nau utamjizin. Ada nau tamjid. Apa nau tamjid? Satu bagai daripada perasaan dapat membeza. Wahidah. Satu bagai daripada perasaan dapat membeza. Yakni, wahidah, yakni mereka dengar suara, yakni mereka dengar suara memberi salam. Dan faham maksud itu.
orang tu faham maksud itu. Yang mabuk-mabuk pun dia cek orang. Dia tahu kata orang bersalah. Ha, dia ada juga orang mabuk ni. Orang mabuk ni dia tahu. Ada juga setengah orang mabuk tu dia tak kenal orang dah. Siapa dia tak tahu. Orang kata apa pun tak tahu. Ha, hak tu tak wajib dah. Tak wajib atas dia jawab. Tak wajib atas dia jawab. Tapi sukara mana ni hak maksud sini? Orang yang mabuk yang ada bagi mereka itu tu naung utam jid. Ha, tu je. Orang panggil senip apa dia naung utam jid ni maknanya? Prapet neng kongkan yek-yek lah panggil. Ya. Prapet yek-yek dai. Ha tu. Amat camnek boleh. Dia boleh bezo. Dia boleh bezo. Ha tu. Ha kalau hujan dia pakak lari nusu. Ha dia buat je panah lagi. Buat hok mabuk tak ana tu, hujan ke hujan pakak dak sengah tu. Ha hok tu buat tak tamjid dah tu. Ha ni tak ada ading ni bagi mereka tu ada naut tamjid lagi. Dapat beza lagi kalau orang mari. Ha sang. Eh nah sang. Ha sang. Tu patu orang wisalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atau gilah. Tapi ada naut tamjid orang bagi. Ha tu. 2-3 dah. Muslimin mukallafin au sukara. Sukara lahum naut tamjid. Ha ni au ni atau pada mukallafin tu. Ha tu dia. Dah. Alimina bihi hal lagi had pada jamaah tu lagi. Lagi pula han keadaan. Semua han ni bila datang han ni syarat dah, syarat tu. Dekat dengan han ni di syarat tu. Han keadaan jamaah tu lagi alimina bihi. Yang mengetahui oleh mereka itu. Yang mengetahui oleh mereka itu jamaah tu. Mengetahui bihi dengan dia, dengan assalam. Dia tahu. Dia tahu kata salam. Dia tahu dengan salam tu. Dia tahu kata orang beri salam ke dia. Dia tahu. Ha, tu. Maknanya kalau tak tahu, tak wajib. Oh, orang ni wisalah. Assalamualaikum. Tapi tak ada dengar berlaku. Orang panggil tak tahu kata orang wisalah. Kenapa pun tak jawab? Oh, mu wisalah. Ha, abang-abang tak tahu. Tak tahu tak wajib. Hak ni tahu berlaku. Tahu berlaku kata orang wisalah. Islam belaka, mukallaf belaka ataupun gigila tapi ada bagai tamjid tadi. Dan tahu belaka. Nampak tu dah. Walau nisaan, ha goyah lagi. Walau kanatil jama'atu nisaan. Tu. Tu. Goyah lagi pada jamaah tu. Walau jadi walau kanat al jama'atu nisaan. Wah tu wah ra'iyah lah. Ra'iyah pada jamaah tu lah. Itu dia. Walau kan. Dan jikalau adalah jamaah itu tu. Saat ni kita kecek muslimin. Mukallafin. Nampak sepuluh jatah lah. Tak tak. Walau kan atil jamaah tu nisaan. Jikalau. Dan jikalau adalah jamaah itu. Ialah segala perempuan sekalipun. Tu. Ra'iyah lagi dulu. Itu dia. Walam yutahallan bihi min solatin. Walam yutahallan bihi min solatin. Tengok tak ada jawab lagi. Izakana tak ada jawab lagi. Tak ada jawab lagi tu. Tak jawab izakana tak ada bercuan no. Walam yutahallan. Dan tidak yutahallan ni ditahallun. Tidak ditahallun dengan salam. Walam yutahala dan tidak ditahallun. Apa makna tahallun? Wisalah itulah. Tulis itu pada yutahala. Jadi dan tidak dikeluarkan dengan salam itu. Dan tidak dikeluarkan dengan salam itu. Daripada sembahyang. Daripada sembahyang. Yakni bukan salam
bukan salam daripada orang yang sembahyang. Yang memberi salam ketika selesai sembahyang. Waktu ini, yakni kerana masalah ini tidak wajib jawab. Waktu kerana masalah ini tidak wajib jawab. Ia tak wajib. Ya wisale, assalamualaikum. Ya semua ya tak dia. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita duduk belakang, duduk ramah-ramah tu, duduk tunggu, nak tunggu gapo-gapo, tapi orang ni semaya tak. Salam orang hok wisale tahallul daripada semaya tu wajib dak? Tak ada wajib jawab hok ni. Tapi ya kait tu. Tu. Nampak tu lah, kau dulu. Sok kali lagi. Jika adalah salam itu berlaku atas jamaah. Ha, kecek hok tu dulu. Salam tu dia tuju di atas jamaah ramai-ramai. Lepas tu jamaah tu, dua ke tiga ke empat katakanlah. Tapi syarat sikit, jamaah tu kena Islam belakang. Ataupun jadi Islam belakang, lepas tu mukallaf belakang. Mukallaf belakang. Ataupun ada orang gila, tapi gila pun dapat nak beza lagi. Syarat lagi, lepas tu mereka tu tahu kata orang beri salam. Tina pun tak apa, tak ada kira, sekalipun orang perempuan. Sekalipun jemaah tu orang perempuan. Ya kira pula lah jemaah depan lagi akan datang, akan datang tu depan tu ada masalah dia. Beri salam kat orang tina apa hukum. Tina mana yang boleh, tina mana yang tak boleh. Dia ada hukum dia. Oh masyaAllah, masyaAllah tu dah. Dan tidak ditahallun dengan dia, dengan salam tu. Nanti dia nampak ni. Ada. Tidak ditahallun dengan salam tu. Tidak ditahallun min solatin, daripada satu sembahyang. Sembahyang mana-mana sembahyang, min takluk pada dalam tahallun. Tidak ditahallun dengan salam tu daripada mana-mana sembahyang. Sunat ke fardu ke tak bicara lah. Solatin tu. Ya umum mana tu. Min solatin. Solatin ay wajibatin au mandubatin. Tu dia kait belakang solatin tu. Semaya yang wajib atau semaya sunat tak bicara. Tu. Bukan salam daripada sembahyang. Bukan salam daripada sembahyang. Tu. Mana jawablah, tak ada lagi. Wa in kurihat sigatuhu, royoh lagi pada jamaah. Royoh pada kana alal jamaah. Royoh pada kana alal jamaah. Wa in tu saat ni walau tu, lau tu royoh pada jamaah. Hak ni wa in ni royoh pada kana alal jamaah. Kira mula. Jika adalah salam itu berlaku di atas jemaah. Kita wisalek kepada jemaah ramai-ramai. Assalamualaikum. Salam tu tuju berlaku di atas jemaah. Lepas tu salam tu rupa mana? Tak kira. Wa in kurihat sigatuhu. Dan sekalipun jika dimakruh. Dimakruh akan lafadnya, lafad bagi assalam. Sekalipun dimakruh akan lafad dia, ada juga lafad hak makruh. Sirah bagi assalam yang makruh. Tulis itu pada sirah tu. Jadi seperti dia berkata, wah itu. Seperti dia berkata, alaikumussalam. Alaikumussalam. Pada memberi salam. Pada memberi salam, maka hukumnya sah, tetapi makruh.
dan wajib jawab. Dan wajib jawab. Oh, tu ada juga orang biasa duduk main kelola ni. Bukan kelola je saja dia. Yang masuk temu saya dia, "Waalaikumsalam." Bleh-bleh dah. Tu. "Waalaikumsalam." Tu. Dia takut saya dia tak jawab orang ni. "Waalaikumsalam." Tu. Apa pasal dia pun, "Assalamualaikum." Ha, tengok tu. Lepas dah pergi lepas, tengok teh. Tapi kita dah beri salam ke orang dengan guna sirat. "Waalaikumsalam" tu makruh. Cara beri kena "Assalamualaikum". Ha tu. Bukan "Waalaikumsalam" dah. Lepas tu jawab pula "Waalaikumsalam", bukan "Assalamualaikum" dah. Ha tu tu. Sekalipun makruh sirah dia. Gerti tu dah. Sekalipun lapar salam tu makruh. Tapi berlaku salam di atas jamaah ramai-ramai. Salam tu berlaku atas jamaah. Orang okay, duduk dalam rumah ramai-ramai. Kita masuk pintu, "Waalaikumsalam". Ha tu. Tu sirah tu makruh tu. Makruh tu. Ha, makruh betul guna sirah. Boleh pahala sunat beri salam, tapi makruh betul guna sirah dah. Berak. Jadi betul beri salam ni dia banyak sunat pula lah. Diri beri salam tu sunat dah. Pasti betul beri salam hak sunat tu ada sunat pecah-pecah lagi. Tekah kita beri salam tu sunat guna "Assalamualaikum". Ha tu, nampak tu dah. Aja ada pecah sunat-sunat lagi pula dah. Kalau kita kata "Waalaikumsalam" makruh hukum dia. Sekalipun sirah dia makruh, tapi berlaku salam di atas jamaah, hukumnya fardu kifayatin. Ha tu jawab tu. Tu jawab tu. Jawab pada izakana. Jawab tu. Tapi kena takdir lah deh. Takdir fardu kifayatin ai farduhu fardu kifayatin. Ha, jawab dia. Ai farduhu fardu kifayatin ala tilkal jamaah. Faradduhu fardu kifayatin ala tilka al jamaati. Ha, itu fardu kifayah. Bila salam tu berlaku di atas orang ramai saat ni, Islam berlaku 4-5 minit orang tu, mukallaf berlaku, tahu berlaku kata orang bersalam. Eh tu dah. Lepas tu salih tu bukan salih hok mari daripada semaya tu tak. Bukan kata salih hok hok tahallun keluar daripada semaya tu tak. Salih biasa ni. Salah hok biasa. Sekalipun makruh lapar salam tu, mari "Waalaikumsalam" mari dah. Oh, faradduhu, maka bermula rad jawab akan dia akan assalam tu. Maka bermula jawab akan salam tu fardu kifayatin. Ialah fardu kifayah. Fardu kifayah. Fardu kifayah ala tilkal jamaah. Fardu tu di atas dimakian itu jamaah gulungan tu. Tu. Jadi soalan kata kalau tak jawab berlaku dosa semua. Kalau gi jawab seorang dah, lepas dah tuntut teh fardu atas orang lain. Gitu dah. Lepas tuntut teh atas fardu atas orang lain, pahala boleh kepada yang jawab tu ialah. Ahok tak jawab, tak singang mulut, tak boleh pahala apa. Kalau pakat jawab berlaku, tak apa, "Waalaikumsalam", ha, boleh pahala berlaku. Tapi kalau pergi jawab seorang, ahok lain tu tak berdosa dah. Maknanya orang jawab ni tolong, apa dia, tolong nak membuat hukum fardu tu daripada daripada orang lain. Tolong orang, tolong orang. Itu faham tu dah. Fardu kifayah, fardu kifayah. Kalau seorang tak ni fardu'in dah, fardu'in. Tapi tu kita duk kait semua tu. Kalau lah mukallah tu, mukallah seorang ya, ramai-ramai lagi kapit, fardu'in, bukan fardu kifayah dah. Moga dia orang Islam seorang dia. Ataupun mukallah seorang dia tu balik, tapi orang lain kanak-kanak berlaku, maka fardu'in atas dia. Apa? Fardu'in atas dia. Tu. Lepas tu kalau tak tahu berlaku, ada seorang yang tahu. Ha, kembali ke hukum dulu. Nampak tak? Ha, maka fardu'in atas dia. Tu. Habis itu fardu kifayah.
Untuk tu eh. Ya, kita lalu. Li khabari Abi Dawud. Li khabari Abi Dawud. Tu dia. Mana lam tu ilat mana? Takluk pada suatu mahzuf. Tu dia. Jadi ilat hok mana ni? Hok seorang ke hok ramai? Wa yujzi'u 'anil jama'ati idza marru ay yusallima ahaduhum. Wa yujzi'u 'anil julusi ay yu'addiya ahaduhum. Nampak masuk belakang hukum dulu ni. Wa zalikan hukmu hasilun li khabari Abi Dawud atau wadhalikal hukmu sabitun li khabari Abi Dawud. Apakah takdir hukum hok dimakian tu lah. Masuk belakang tu hok kata fardu'in kalau seorang mula wisalah tu sunat. Sunat. Tu. Lepas tu kalau seorang sunat in, kalau ramai-ramai sunat kifayah. Maka pihak jawab ni pula, kalau seorang fardu'in jawab, kalau ramai fardu kifayah jawab. Ha, gitu dah. Wazalikan hukmu. Tu, pakai gitulah. Dan bermula di makiat itu hukum tak ni? Hak kata sunat wajib ke apa tak ni? Sabitun, sabitlah ia, ia di makiat itu hukum tu. Li khabar, kerana khabar, kerana hadis bagi Abi Dawud. Khabarin Abi Dawud, yang ini khabarin rawahu Abu Dawud dah. Gitu ya. Bukan hadis bagi Abu Dawud, hadis Nabi. Tapi riwayat akan dia oleh Abu Dawud. Tu dia. Orang panggil idopak tu li adena mula basah ya. Idopak khabari kepada Abi Dawud tu. Tu. Bukan khabar tu bagi hak dia. Khabar hak Nabi. Khabar tu hadis. Hadis tu mari Nabi. Tapi duduk di Abu Dawud. Pasal Abu Dawud riwayat ya. Bukan pindah mari ya. Tu. Li khabari Abi Dawud. Jadi li khabarin rawahu Abu Dawud. Kerana satu hadis yang telah riwayat akan dia oleh Abu Dawud. Kitab tu ya waksiat dah bawah tu. Ada dalam hadis rakam 5210. Ada dah dalam Sunan Abu Dawud. Kita tengok. Mana khabar Abu Dawud badal pada khabari dia. Wa yujzi'u 'anil jama'ati. Ada hadis sebut, Nabi sebut. Wa yujzi'u dan memadai. Yujzi'u bermakna yakfi lah. Yakfi lah. Dan memadai lah. Anil jama'ati. Memadai daripada jama'ah. Memadai dari. Ganti dari. Jama'ah itu. Memadai jama'ah daripada jama'ah itu. Orang ramah. Bila kata jama'ah ni sekurang-kurang dua lah dah. 2, 3, 4 katakanlah. Memadai daripada jamaah itu. Iza maru. Apabila lalu oleh mereka itu. Mereka itu jamaah. Tu. Bila mereka lalu. Tu. Lalu di atas mana? Lalu di atas apa? Tak ada ayat situ. Tu. Marru tu ay ala ahadin tak apa? Ala ahadin. Tu marru ala ahadin. Apabila lalu oleh mereka itu jamaah tu di atas seorang. Kita ramah 4-5 ni orang. Lalu di atas seorang. Nampak seorang tu duduk tepi jalan. Misalnya kita lalu. Lalu. Lalu atas seorang. Maka Nabi kata memadai dah daripada jamaah itu.
ayyusallima ahaduhum. Ayyusallima ta'wil masdar jadi fa'il bagi yujzi'u. Memadai dah daripada jamaah itu bila mereka lalu di atas satu orang, memadai dah Nabi kata ayyusallima, bahawa memberi salam ahaduhum, memberi salam oleh salah seorang dari mereka itu. Mereka itu al-jamaah. Memberi salam oleh salah seorang daripada mereka itu. Seorang tak pada? Kita pergi 4-5 orang. Memada dah kalau seorang daripada kalangan kita wisalik kepada demo tu. Assalamualaikum. Orang lain pun lepas tuntut teh. Tuntut teh sunat dah. Apa tu dah? Yujizi'u ni, lapar yujizi'u tu dalil kitanya. We dapat kata sunat kifayahnya. Tu. Dah. Tu. Nampak? Lepas tu, wa yujzi'u anil julusi. Tu pula. Kok tu. Wa yujzi'u dan memadai. Anil julusi, memadai daripada segala orang yang duduk. Memadai daripada segala yang duduk tu julus, jamak daripada jalis. Segala yang duduk. Tapi jangan duduk hok mana eh? Murad dengan julus ini musallam alai. Tu tulis pada an julus al muradu bil julusi huna. Wah itu sikit betul kata an julus. Al muradu bil julusi huna. Al-musallamu alaihim. Al-musallamu alaihim. Bi-ayyi sifatin kanu. Bi-ayyi sifatin kanu. Wah itu dah. Tu murad. Murad dengan julu. Bukan kena kau duduk saja tu. Murad Nabi dalam hadis tu. Wa yujzi'u 'alan julusi. Asal makna julus segala yang duduk lah dah. Tapi murad dengan julus sini tu siapa? Wa yujzi'u dan memadai daripada sekalian yang duduk. Apa murad? Al-muradu bil julusi, bermula murad Nabi dengan julus dengan sekalian yang duduk huna di sini fi hadal hadis. Pada ini hadis ni murad dengan julusnya siapa? An musallamu alaihim, iaitu ialah segala yang diberi salam ke atas mereka itu. Orang yang diberi salam ke atas mereka itu kena kepada jamaah hak diberi salam. Ni hak ni dalil kepada idza kana ala jamaah. Hak tak ni? Hak dulu dalil atas hak atas tu. Nampak tak dah? Nampak? Musallam alaihim, berarti musallam alaihim. Kalau seorang musallam alaihi, kalau dua orang musallam alaihima, kalau ramai musallam alaihim. Ha gitu. Maka murad dengan sekalian yang duduk itu ialah segala orang yang diberi salam ke atas mereka. Han keadaan musallam alaihim tu bi ayyi sifatin kanu, dengan yang mana-mana sifat ada mereka itu. Mereka itu musallam alaihim. Sifat mana-mana pun tak mesti duduk. Kita lalu ke atas gulungnya hok sedang berdiri pun masuk dalam julus juga. Kita masuk dalam gulungnya yang sedang tidur ramai-ramai duk terguling pun masuk dalam julus, murad dengan julus juga tu. Nampak tak dah? Ha, maka murad dengan julus ni orang hok kita wisalah. Nabi kata memadai dah daripada sekalian mereka yang diberi salam tu ayyu addiya ahaduhum. Tu takwe masda ayu adia pa'e bagi yujizi'u. Pa'e bagi yujizi'u. Memada dah daripada sekalian yang diberi salam itu. Kita ramah-ramah. Duk ramah-ramah dalam bilik. Lepas tu dia masuk seorang. Assalamualaikum. Memada dah daripada puak kita ni. Ayu adia ahaduhum, bahawa menunai. Asayu adia murad dengan yu adia ayyurad ayyaruddah. Ada dah. Ya ayyu adiya yani ay yani yarudda, radda yaruddu, yarudda. Rudda ni maknanya jawab salam lah.
ayyu addiya ahaduhum, bahwa menjawablah ahaduhum oleh salah seorang daripada mereka itu anjulus. Oh tu, mada dah kalau seorang jawab. Ha ni dalil kata orang panggil fardu kifayah. Fardu kifayah. Ha tu. Kalau ramah fardu kifayah. Orang hak jawab ni. Nampak tu dah. Ha tu habis situ. Bahawa menunaikanlah oleh salah seorang daripada mereka. Bila kita ramah lalu gi satu orang memada ada puak kita ni seorang tak pada wisalah ke demo tu. Lepas tu kalau kita ramah-ramah duduk demo mari temu kita wisalah kepada kita, memada dah daripada puak kita ni jawab oleh salah seorang daripada mereka sendiri. Jawab seorang tak pada. Tapi pahala dapat kepada yang jawab tu jelah. Apa dah? Beh, cerita. Ah, tu dia. Boleh kau dah. Kali itu walau asqatal musallimu haqqahu. Ha, masya-Allah. Walau asqata, dan jikalau menggugur an musallimu oleh orang yang memberi salam. Musallim tu tak dia lah dah. Ha, jangan lupa. Dan jikalau menggugurlah oleh orang yang memberi salam. Menggugur haqqahu. Apa bagi asqatal? Menggugur akan haknya, hak baginya bagi al-musallim. Ya gugur akan hak dia. Apa makna ya gugur akan hak dia? Tulis pada asqatal. Sekejap ni, dia berkata masalan. Apa itu? Dia berkata masalan. Tak mesti jawab pun tak apa-apa. Apa itu? Tak mesti jawab pun tak apa-apa. Tak jawab pun tak apa yang kata. Sebenarnya hak dia tu orang jawab tu. Ya. Kita wisal assalamualaikum. Hak dia tu orang jawab kelik tu hak tu. Mana wajib atas mereka kena jawab kelik. Faham tak? Kita Allah wika orang dah. Wajib kita kena dapat salam kelik. Tapi lah kita menggugurkan hak kita. Kita kata tak apa tak apa. Mu tak kena jawab. Aku wisal kamu ya. Akit tangan pula tu, akit tangan. Tuan jawab, dia kata tak apa, tak apa. Tu menggugurkan akan hak dia. Gerti menggugurkan hak dia. Dia kata tuan jawab, ah, tak apa, tak apa. Assalamualaikum kalau wisal ni. Kalau nak wisal, kawan nak wisal ni, tuan jawab tak apa. Nak wisal je, ya. Assalamualaikum. Tu dia. Dia menggugurkan hak dia dah. Apa hukum? Lau asqatal musallimu haqqahu, jawab lam yasqut. Lam yasqut, nascaya tidak gugur ia wujubur raddi. Tak gugur wajib jawab tu, tak gugur wajib situ kitanya. Duk di wajib situ bukan kata dengan sebab yang memberi salam tu ia menggugurkan hak dia, membawa kepada kita tak kena jawab dah. Mesti wajib. Masalah hakun muslim ala muslim. Hak orang Islam dia tak orang Islam. Tu. Maka murad dengan hak dalam hadis Nabi tu hak wajib, wajib atas jalan fardu kifayah. Wajib atas jalan fardu kifayah. Habis itu tak gugur hak wajib tu. Tak gugur wajib rat tu. Mesti kena jawab. Walau tu kata tak apa. Sebab bising tak? Tu. Alhamdulillah. Mungkin tanya jawab tak apa? Kata. Iaitu untuk tayarhamukallah situ kita. Bukan kata lepas hak tu tak. Habis situ. Lam yaskut. Tidak gugurlah wajib rat tadi. Sebab gapo lam yaskut ilak pada lam yaskut? Kerana apa tidak gugur wajib menjawab tadi? Li'annal haqqa lillahi ta'ala. Kerana bahawasanya hak itu, hak itu. Apa makna al-haqqi? Jadi haqqi al-haqqa ay haqqa raddi salam. Al-haqqa ay haqqa raddi salami.
Kerana bahawasanya hak, hak tu, hak menjawab salam tak ni tu, hak tu bukan hakul adami tu. Hak tu hak lillahi ta'ala khabana. Kerana bahawasanya hak itu, hak menjawabkan salam itu, kainun lillah, adalah ia bagi Allah Ta'ala. Hak bagi Allah, bukan hak bagi si Zaid. Oh, faham tak? Aduh. Bukan hak si Zaid tu dah. Jadi Tuhan perintah hak Tuhan, maka tak lepas. Walaupun Tuhan tu kata tak apa, tak kena jawab, tak lepas. Kerana hak jawab sebenarnya bagi Allah, hak Allah. Nak melepaskan hak Allah Ta'ala tak boleh. Nak mengeluarkan diri daripada hak Allah Ta'ala tak boleh. Kena jawab situ. Tu nampak tak dah? Li'anna al-haqqa lillahi ta'ala. Walau raddu kulluhum, haa pula, dan jikalau menjawab oleh mereka itu al-jama'ah, mereka menjawab ay as-salamah lah, mampu bagi raddu ni hazah. Dan jikalau menjawab oleh mereka itu al-jama'ah, mereka menjawab akan salam. Mereka jawab salam kulluhum, sekalian mertakid pada waw domir raddu. Kalau rad oleh mereka, jawab oleh mereka itu jama'ah akan salam, sekalian mereka itu, sekalian mereka itu al-jama'ah, semua tu jawab belaka. Pakat jawab belaka. Kita assalamualaikum, Johnny pun jawab, Johnny pun jawab, semua jawab. Padahal jawab ni hukumnya lepas dah fardu kifayah. Tapi pakat jawab berlaku, boleh pahala apa? Ha, kau dulu. Walau murattaban, walau kana raddu murattaban. Ha tu, ha tu dia. Walau kana ar-raddu, dan jikalau adalah menjawab salam tadi tu murattaban, ditertib, diaturkan akan dia akan rad tu, diaturkan akan jawab tu, diatur seorang demi seorang, seorang demi seorang, murattaban. Maknanya seorang-seorang murattaban, seorang-seorang maknanya tu, jawab seorang-seorang. Kita masuk tu seorang ya, assalamualaikum. Ha tu, lepas pada tu orang dia mau pakak wi paling kedalalah lah. Adalah pun waalaikumsalam. Lepas adalah pak mak pula, waalaikumsalam. Lepas pak mak kosing pula, waalaikumsalam. Lepas kosing Khalid pula, waalaikumsalam. Jawab teratur lagu tu. Bukan sekali dah, sekali pun lagu tu, apa jawab dia? Usibu thawab al-fardi, jawab bagi lam. Jikalau menjawab oleh mereka itu akan salam semua mereka, sekali sekalipun rak tu murattaban. Faham tu dah? Tu walau murattaban, takut kita pergi faham kata kena jawab sekali, sekali ramah-ramah. Tu je dia. Tak, sekalipun rak itu tu diaturkan akan dia, jawab salam tu diaturkan satu demi satu. Jawablah usibu, nascaya diberi pahala akan mereka itu. Diberi pahala akan mereka itu. Mereka mana? Mereka mana? Mereka ar-raduna adalah ar-raduna. Tu. Diberi pahala akan mereka itu segala yang jawab tu. Allah Ta'ala beri pahala akan mereka sekalian yang jawab tu. Usibu sawabal fardi, diberi pahala akan pahala fardu. Mapo yang kedua bagi usibu, diberi pahala tu akan pahala bagi akan pahala bagi fardu. Fardi al-fardi ay fardil, fardil kifayah lah. Sawab fardi ay fardil kifayah, boleh pahala fardu kifayah belaka. Tu bukan kata yang kedua tu jatuh jadi sunat dak pahalanya, pahala fardu kifayah belaka. Padah orang jawab tu mula-mula tu dia boleh pahala, boleh pahala fardu kifayah so, dan dia tu tolong melepaskan tuntutan fardu atas orang lain.
Tu. Pala orang mula-mula tu lebih lah. Orang hak jawab mula-mula tu. Hak tu je lebih mata dah. Tapi yang kedua, yang ketiga, yang keempat ni pun dapat pahala fardu kifayah juga. Ha. Kan musallina ala janazati. Ha, tu kiyah-kiyah. Kahlil kiyas. Kah orang panggil kahlil muqayasah. Kahlil muqayasah. Ini kiyasan ala musallin. Tu. Kiyasan ala musallin. Diberi pahala akan pahala bagi fardu tu. Kiyasan kerana dikiyaskan. Kah tu lil kiyas orang panggil. Bukan litamsin dah. Kiyasan alan musallin kerana dikiyaskan. Alan musallina dikiyaskan di atas segala orang yang sembahyang. Kiyah. Kiyah di atas orang sembahyang. Orang yang sembahyang alan janazati. Sembahyang di atas janazah. Atas janazah. Baca janazah. Kalau jenazah tu kena kepada pengusung yang ada mayat atas dia dah. Jenazah tu kena kepada mayat yang ada di atas pengusung tu. Maka kerana kiyah di atas mayat, di atas mayat. Atas mayat. Semayat mayat, orang semayat di atas jenazah tu. Kau mana eh? Tulis situ pada al-janazah sikit. Buat tafrek sikit eh. Kiyasan alal musallin. Alal janazah tak ni tu. Ay. Fataqa'us salatu. Buat itu. Ay. Fataqa'u as-salatu as-saniyatu fardhan. Wa yusabu 'alayha. Wa yusabu 'alayha sawabal fardhi. Sawabal fardhi. وَإِنْ سَقَطَ وَإِنْ سَقَطَ الْحَرَجُ الْحَرَجُ بِالْأَوَّلِينَ بِالْأَوَّلِينَ. Habis itu kiyak atas orang semayang. Kita ayat dah tadi. Orang semayang di atas jenazah. Apa hukum sembahyang mayat? Fardu kifayah atas orang ramai-ramai ni. Fardu kifayah tu pun kalau ramah, kalau seorang fardu in situ, misalnya sang kita nak ke bukit 10 orang, sang kita mati 9 orang, tinggal kita seorang, apa hukum sampai banyak di atas sang kita tu? Fardu in muka kita seorang dah, tinggal kita seorang dah. Okay, kalau ada dua orang maka fardu kifayah. Fardu kifayah ha, tu. Maka bila semaya dah mula-mula kali mula-mula habis dah lah tutup tu fardu kifayah tu. Maka kita pergi lama, kita pergi di kubur lah. Ataupun pergi di masjid. Ada yang semayang sudah berlaku, kita baru sapa. Maka semayang yang kedua tu jatuh hukum ke apa? Fataqa'us salatus saniyatu. Maka jatuhlah sembahyang yang kedua itu. Semayang yang kedua tu, kali yang kedua tu fardhan. Han kada semayang, semayang kedua tu fardhan. Jadi fardu. Jadi fardu. Maknanya jatuh jadi fardu. Jatuh jadi fardu. Tu fardu kifayah juga. Tu kira gimari tu boleh hukum fardu kifayah juga. Wa yusabu alaiha, dan diberi pahala atasnya atas as-salat as-saniyah. Diberi pahala atas maya kali yang kedua tu sawabal fardi, akan pahala bagi fardu kifayah juga. Boleh pahala fardu kifayah juga. Kali yang kedua, yang ketiga, keempat pun pahala supaya. Bukan kata boleh yang kedua tu kau pahala kau. Pahala sunat-sunat-sunat tak. Pahala fardu kifayah juga. Wa in saqata, dan sekalipun jika gugurlah oleh harat, gugurlah oleh fardu tadi. Tuntutan fardu tu, harat ni tuntutan fardu. Jika gugurlah oleh tuntutan fardu, gugur tu bil awwalina, gugur dengan golongan, dengan musallina al awwalin. Dengan orang sembahyang yang pertama mula-mula. Tu orang sembahyang hok mula-mula tu gugur dah dengan sebab demo tu, gugur dah fardu kifayah. Sekalipun
berdapat pahala fardu kifayah juga bagi mereka yang dah semaya kali yang kedua, tiga, empat ni. Supo. Maka kiat atas hak tu lah berjawab salah ni kau. Haa tu. Kenapa? Kalau mereka jawab semua sekalipun teratur, boleh pahala fardu supo. Boleh fardu kifayah. Bukan hati kena duk pakak. Weh pakak kita. Haa satu, dua, tiga. Waalaikumsalam. Bukan jawab, kena jawab sekali lagi tu dah. Jawab masing-masing boleh pahala, boleh pahala fardu kifayah. Habis kat tu, sekat tu dulu. Kemudian kata syurutu raddis salami, syarat menjawab akan salam. Syarat kita jawab salam pula. Tu wa syartuhu isma'un Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa 'amalin la yurfa'u wa du'a la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرف فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة المسلمين أجمعين ربي أسمع قبل مجودا منا ما باكتساب منا من مصطفى رسولنا وبكل سر صلى وسلم ربي عليه عبد حبي وآله وصحبه وعلى تخصيص به والحمد لله في الغد والتناهي وزنة أرشي ومداد كلماتي ربنا انفعنا بما علمتنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا